Hello, my name is Muhammad Faiz bin Khalid and my matric number B0918810543. Okay, my name is Muhammad Syafiq Nazi bin Kusim. My matric number is B0918100252. I'm from bmmm1. Assalamualaikum, my name is Muhammad Ishraf bin Shaharuddin. Matric number B0918100250. Assalamualaikum. My name is Nur Amirul bin Sulaiman. My matric card number is B0918100403. Introduction. First, piping is a system of pipe used to convey fluid from one location to another. After that, industrial process piping can be manufactured from wood, fiberglass, glass, steel, aluminium, plastic, copper, and concrete. Third, piping is sometimes referred to piping design, the detailed specification of the physical piping layout. After that, piping also has many other industrial applications, which is crucial for moving raw and semi-processed. Last, some of the more exotic materials used in pipe construction are inconel, chromoly, and various other steel alloys. Okay, hello, I'm gonna present about the methodology used in design, construction, and simulation. I have two design. There are the sketch. This is the design one. As we can see here, the height of two residents is 8 meters. Specification for this piping system is we use governance iron. We use iron, okay, and the diameter for the piping system is half inches, which is 21.4 millimeters. The piping system is start from the main supply to the kitchen and to the main tank. Okay, the length, total length for the piping system is 26.5. We use 9 elbow and 1 T. 1 T at here we use at the kitchen, and the other elbow right here. Okay, next we see the sizing for the pipe design for design 1. We use galvanized iron. The size is 15 mm, which is half inches. The thickness for the pipe is 2.0 mm. The outer diameter is 21.4 millimeters, and the pipe roughness coefficient is 0.15 mm. Okay, next for design 2. As you can see here, the same house, 2-story residence, the same height, 8 meter, but we cut all the costs, we decreasing the length for the pipe, and we increase the diameter for this pipe. This is the specification for this piping system. The total length for the piping system is smaller than design 1 because we use bigger diameter for this design. Right here we use grey plastic PVC, which is we use 1 inches diameter equals to 33.7 millimeter outer diameter. Of course, larger than design 1. So the total item we use for design 2 is 90 meter of the plastic PVC,
6 PVC elbow 90 degrees right here, and 2 elbows 45 right here at the top, and 1 fitting T kitchen. Why we use the 45 degree elbow at the top? Because we want to decrease the length for the pipe, so the water can supply easily at the top. Okay, next for the sizing for pipe design 2, we use grey plastic PVC. The size is 25 mm. Also we can see right here is 1 inches. The thickness for the PVC is 2.6 mm. The outer diameter is 33.7 mm. The pipe roughness coefficient is 0.0015. Okay, next for the cost estimation, referring to the market price, this is the price for the pipe, the elbow, and the fitting T for this piping system. For the 2 design we already sketched. We choose 2 different type of material. As we can see, it's galvanized iron and grey plastic PVC. We already compare for the Malaysian market price. This is the lowest price, and we averagely calculate, and this is the price we can get for the piping system. Okay, as we can see here is for the pipe, for galvanized iron pipe, we can get 37 ringgit for 6 meter half inches. For the grey plastic PVC pipe, the length is 4.8 meters for 1 inches. We can get 18 ringgit. For the galvanized iron fitting, elbow 90 degrees half inches, we can get 1 ringgit and 1 ringgit 74. For grey plastic fitting elbow 45 degree half inch, 1 inches, we can get 1 ringgit 60. Grey plastic fitting elbow 90 degree 1 inches, we can get 2 ringgit. Galvanized iron fitting T half inches, we can get 2 ringgit 47 ringgit. Lastly, grey plastic fitting T 1 inches, the price we get is 3 ringgit and 50 cent. That's all for me. Thank you. Okay, untuk part calculation, kita mempunyai 2 design, iaitu design pertama dan design kedua. Untuk design yang pertama, kita mempunyai 9 formula yang kita akan gunakan sebagai parts untuk calculation. Okay, formula yang pertama ialah average velocity, iaitu V0 per dengan area. Okay, di dalam average velocity kita terbagi kepada 2, kerana kita diberi title 2 parts komponen, iaitu main storage tank dan kitchen. So, untuk main storage tank, seperti yang diberi dalam maklumat, kita mengetahui bahawa dia punya volumetric flow rate yang diberi adalah 1.3 M per kuasa 3 per dengan hours. So, kita menggunakan formula yang diberi tadi dan kita dapat average velocity-nya ialah 0.0305. Okey, untuk kitchen pula, seperti yang diberi dalam maklumat, dia punya volumetric flow rate yang diberi adalah 0.02 meter kuasa 3 per dengan minit. Jadi kita
bahagi kepada 60 dan mendapatkan kepada second. Jadi kita masukkan kepada dalam formulanya ialah V average V naught per dengan area, dan kita masukkan nilai, kita mendapat hasilnya ialah 0.028 m per second. Jadi kita beralih kepada formula yang kedua, iaitu formula untuk mencari length. Seperti yang kita lihat dalam metodologi, kita mengetahui bahawa length yang diberikan dan kita punya type Z adalah galvanized iron pipe. Jadi kita campurkan semua length yang diberi, jadikan satu, dan hasilnya adalah 26.5 meter. Jadi kita balik kepada formula yang ketiga, formula untuk mencari area. Formula untuk mencari area, kita sudah assume bahawa diameter yang diberi oleh pipe ialah 15.0 mm. Jadi kita masukkan dalam formula A sama dengan pi D kuasa 2 per dengan 4. Kita masukkan nilai pi darab dengan 15.0 darab 10 negatif 3 kuasa 2 bahagi dengan 4. Jadi nilai untuk area adalah 0.0118 meter kuasa 2. Nilai area yang diberikan ini kita masukkan dalam nilai atas, supaya tujuan dia adalah untuk mencari average velocity. Jadi kita beralih kepada formula yang keempat, iaitu Reynolds number. Seperti yang diberi dalam maklumat, nilai mu adalah constant dan nilai rho juga adalah constant. Jadi nilai mu ni adalah 1.138 darab 10 negatif 3 kg per ms, dan rho pula adalah 997 kg per m kuasa 2. Jadi untuk mencari Reynolds number, kita menggunakan formula rho VD per mu. Untuk Reynolds number kita bagi kepada dua, iaitu main storage tank located 8 m from ground, dan satu lagi adalah kitchen. Untuk main storage tank, kita memasukkan semua nilai yang diberi yang telah kita dapat daripada average velocity di atas dan juga area di formula yang ketiga. Kita masukkan nilainya, dan Reynolds number yang kita perolehi adalah 401. Seperti yang kita lihat dari sini, 401 adalah nilai yang kurang daripada 2000. Jadi dia punya jenis flow yang akan terbit daripada Reynolds number ini adalah laminar flow. Kita beralih kepada kitchen. Kita masukkan semua nilai yang diberikan di atas untuk bahagian kitchen, iaitu 0.028 untuk average velocity dan juga area dan juga diameter yang diberikan, iaitu 15.0 mm, dan kita mendapat hasil Reynolds number iaitu 368. Kita mengetahui bahawa 368 itu lebih kurang daripada 2000. Jadi flow yang terbit daripada kitchen yang melalui pipe adalah laminar flow. Kita beralih kepada formula yang kelima, iaitu untuk mencari roughness of pipe. Seperti kita tahu, roughness of pipe terbit daripada formula coefficient flow per dengan diameter. Coefficient flow ini kita perolehi daripada maklumat yang sedia ada, iaitu 0.5 darab 10 negatif 3. Ini adalah maklumat 0.5 ini adalah maklumat bagi galvanized iron pipe, iaitu constant nilainya, dan dibahagikan kepada diameter 15.0 diameter darab 10 negatif 3, dan hasilnya adalah 0.01. Okey, untuk yang keenam, kita ingin mencari Darcy friction factor. Jadi seperti yang kita tahu bahawa laminar flow kita perlu menggunakan formula FD sama dengan 64 per RE. Jadi kita masukkan nilai RE yang sedia ada itu, dan hasilnya adalah 0.1739 untuk kitchen. Manakala untuk main storage tank, nilainya adalah 0.1596. Okay, kita beralih kepada formula yang ketujuh yang kita akan gunakan untuk calculation ini untuk design satu, iaitu total loss coefficient for pipe component, iaitu KL. Okay. Total KL, seperti yang kita tahu, elbow yang digunakan elbow 90%
90 darjah yang kita gunakan adalah 8, manakala elbow yang kita gunakan iaitu 45 elbow adalah 1 dan kita menggunakan 1 T-thread. Jadi kita mengetahui bahawa nilai constant yang diberikan itu terdapat dalam maklumat yang sedia ada. Jadi kita mengambil pendekatan 8 darab dengan 1.1, 1 darab dengan 0.4 dan 1 darab dengan 2.0. Nilai 1.1, 0.4 dan 2.0 ini ada dalam nilai information untuk elbow. Jadi nilai hasilnya adalah 11.2 setelah dicampur ketiga-tiga ini. Kita beralih kepada head loss. Head loss seperti yang kita tahu, terdapat dua main head loss iaitu major head loss dan minor head loss. Jadi kami mengambil pendekatan untuk menggabungkan dua formula jadi satu, dan formula yang kami gunakan adalah F darab dengan L per D campur total coefficient, loss coefficient darab dengan average velocity kuasa 2 bahagi dengan 2 gravity. Jadi kami mencampurkan semua maklumat yang ada di formula 1 dan formula 7 dan kami masukkan ke dalam head loss, dan hasil head loss adalah 0.1047 meter. Kita beralih kepada formula yang terakhir iaitu untuk mencari cost estimated. Kami mengambil pendekatan dan mengetahui bahawa setiap ringgit yang kami gunakan itu kami mengambil sebagai standardized price of pipe. Jadi untuk total length yang kami tahu adalah 26.5 meter. Galvanized iron elbow 90 darjah adalah 8 yang kami gunakan. Galvanized iron elbow 45% adalah 1 dan T-branch thread adalah 1. Jadi harga untuk 1 meter galvanized iron pipe adalah RM6.17. Ini setelah dibahagikan kepada RM37 dibahagikan kepada 6.0 meter. Dan hasil untuk 1.0 meter adalah RM6.17. Jadi total length yang kami dapat adalah 26.5 mm akan didarab dengan RM6.17 dan kos total length yang kami perolehi adalah RM163.51. Kita beralih kepada kos galvanized iron elbow untuk 90 darjah. Seperti yang anda tahu, galvanized iron elbow yang kami gunakan adalah 8 dan standardized harga yang kami gunakan adalah 1.74. Jadi hasil darab antara keduanya adalah RM13.92. Okey, kita beralih kepada kos galvanized iron untuk 45 darjah. Seperti yang kita lihat di atas ini, galvanized iron elbow 45 darjah hanyalah satu saja yang kami gunakan. Jadi nilainya adalah RM3.43. Kita beralih kepada T-branch thread yang kami gunakan adalah 1. Jadi kos untuk 1 T-thread galvanized iron adalah RM21.71. Jadi anda lihat di bawah ni adalah total cost, iaitu kos bagi total length iron elbow 90 darjah, iron elbow 45 darjah dan juga T-thread. Kami campurkan keempat-empat dan hasilnya adalah RM202.57. Kita beralih kepada design yang kedua. Seperti yang kita tahu, kita akan menggunakan 9 formula, iaitu formula average velocity, formula untuk mencari length, formula untuk mencari area, formula untuk mencari Reynolds number, roughness of pipe, Darcy friction factor, total loss coefficient, head loss dan juga cost needed. Jadi kita beralih kepada formula yang pertama, iaitu average velocity, iaitu V sama dengan V naught per dengan area. Jadi average velocity terbagi kepada dua, iaitu main storage tank located at M from ground dan satu lagi adalah kitchen. Jadi seperti yang kita tahu daripada maklumat, ia diberikan 1.3 M
kuasa 3 per dengan hours merupakan volumetric flow rate untuk main storage tank, dan juga kitchen adalah 0.02 M kuasa 3 per minit adalah formula volumetric flow rate untuk kitchen. Jadi kita beralih kepada formula yang pertama. Kita masukkan nilai flow rate yang diberikan 0.0036 dan formula area di bawah 0.0049 dan hasil velocity average adalah 0.735. Kita beralih kepada kitchen pula. Kitchen 0.0033 kita bagikan kepada 0.0049 dan hasilnya adalah 0.675 meter per second. Kita beralih kepada formula yang kedua, iaitu untuk mencari length. Seperti yang kita tahu, jarak setiap length itu ditunjukkan di dalam design 2, iaitu di metodologi. Jadi hasil total yang kami perolehi adalah 19 meter untuk white plastic PVC pipe. Seperti yang anda tahu, untuk design kedua ni kami menggunakan white plastic PVC pipe sebagai type komponen untuk sistem yang kedua ini. Jadi formula untuk mencari area. Formula area adalah pipe di kuasa 2 per 4. Jadi kami masuk, seperti yang anda tahu, kami telah assume diameter of pipe adalah 25.0 mm. Kami masukkan nilai 25.0 mm ni ke dalam formula di sini dan hasilnya adalah 0.0049 meter per second. Meter per cube, sorry. Formula keempat yang kami gunakan adalah Reynolds number. Seperti anda tahu, nilai mu dan juga nilai rho telah diberikan, iaitu 1.138 darab 10 negatif 3 kg per ms untuk mu, dan juga rho adalah 997 kg per m kuasa 2. Untuk Reynolds number ini kami bahagikan kepada dua, iaitu main storage tank dan juga kitchen. Untuk main storage tank 997 darab dengan 0.735 darab dengan 25.0 darab 10 negatif 3 bahagikan dengan 1.138 darab 10 negatif 3. Jadi hasil Reynolds number yang kami perolehi adalah 16,098. Seperti anda tahu, nilai 16,000 ini adalah lebih daripada 4,000, dan kami mengambil pendekatan bahawa flow yang digunakan dalam untuk Reynolds number ini adalah turbulent flow. Kita beralih kepada kitchen pula. Reynolds number yang untuk mencari kitchen, dia punya nilai V yang kami gunakan adalah 0.675 di atas ini. Jadi kami masukkan nilai V di atas ke bawah dan juga nilai diameter, iaitu 25.0 mm. 997 darab dengan 0.675 darab dengan 25.0 darab 10 negatif 3 dibahagikan kepada 1.138 darab 10 negatif 3, dan hasil Reynolds number adalah 14,784. Seperti anda tahu, 14,000 ini lebih daripada 4,000, jadi flow yang digunakan adalah turbulent flow. Okey, yang seterusnya adalah untuk mencari roughness of pipe. Formula untuk roughness of pipe adalah loss coefficient bagi dengan diameter. Seperti yang kita semua tahu, bagi white plastic PVC pipe, nilai loss roughness adalah 0.015 darab dengan 10 negatif 3, dan ia adalah constant. Akan dibagikan kepada 25.0 darab 10 negatif 3, iaitu diameter pipe, dan hasilnya adalah 0.0006. Kita balik kepada Darcy friction factor. Untuk main tank dan juga kitchen, kami mengambil pendekatan bahawa kami perlu menggunakan Moody diagram. Ini kerana nilai Reynolds number kami adalah lebih daripada 4,000 dan juga turbulent. Jadi
nilai dasi yang kami perlu perolehi adalah menggunakan Moody diagram. Dan hasil yang kami perolehi adalah 0.011 untuk main tank dan juga 0.011 untuk kitchen. Kita beralih pula kepada formula yang ketujuh. Formula untuk mencari loss coefficient for pipe component, iaitu KL. Okey, seperti yang anda tahu, di design 2 ini kami menggunakan elbow 90 darjah adalah 5, elbow 45 darjah adalah 3 dan juga satu T-thread yang kami akan gunakan. Jadi nilai untuk 90 darjah elbow adalah 1.1 nilai constant. 0.4 adalah nilai constant untuk elbow 45 darjah dan juga untuk T-thread adalah 2.0. Jadi kami mengambil pendekatan bahawa 5 darab 1.1 dicampurkan dengan 3 darab 0.4 dan dicampurkan dengan 1 darab 2.0 dan hasil untuk total loss coefficient of 4 pipe adalah 8.7. Okey, kita beralih pula kepada formula yang ke-8, iaitu untuk mencari head loss. Seperti yang diberitahu dalam design 1, formula yang kami gunakan adalah F darab dengan L per D campur dengan total loss coefficient dan didarabkan dengan average velocity kuasa 2 dibahagikan dengan 2 darab dengan gravity. Jadi daripada maklumat daripada formula 1 hingga formula 7, maklumat yang diberikan itu berguna untuk head loss, dan dalam mencari head loss, maklumat yang dinyatakan daripada 1 hingga 7 adalah bertepatan dengan formula head loss serta dimasukkan dalam formula ini. Jadi hasil yang kami perolehi adalah 2.576 meter untuk head loss design 2. Jadi kita beralih pula pada formula yang terakhir, iaitu untuk mencari cost estimated. Seperti yang diberitahu, length untuk design 2 ini adalah 19.0 meter. Yang white plastic PVC elbow 90 darjah yang kami gunakan adalah 5, white plastic PVC elbow 45% adalah 3 dan juga white plastic PVC T-branch adalah 1. Jadi harga untuk 1 meter pipe white plastic PVC pipe berharga 3.10. Ini kerana kami membahagikan RM 18.0 dibagikan kepada 5.8 meter. Ini adalah harga standard untuk 1 meter white PVC pipe. Jadi setelah kami mengetahui bahawa harga 1 meter white plastic PVC pipe adalah RM3.10, kami darabkan RM3.10 itu dengan 19 meter length yang kami gunakan dan hasilnya adalah RM58.90. Seperti anda tahu, kami menggunakan 5 komponen untuk elbow 90 darjah. Jadi harga standard untuk elbow 90 darjah untuk white plastik adalah RM2 dan didarabkan dengan 5 dan hasilnya adalah RM10. Kita beralih pula kepada elbow 45 darjah. Harga untuk satu elbow 45 darjah berharga RM1.60 didarabkan dengan RM3, didarabkan dengan 3 jenis dan hasilnya adalah RM4.80. Manakala untuk T-branch thread untuk white plastic PVC pula berharga RM1.62. Jadi total cost yang kami perolehi hasil penambahan daripada total length white plastic PVC elbow 90 darjah, white plastic PVC elbow 45 darjah dan juga white plastic PVC T-branch thread berharga RM75.32. So hello, today I would like to share you guys about the main topic for this project, that is discussion. For discussion, we list out 4 main points. The first one is the head loss
along design 1 and design 2. The second point is the total loss coefficient. The third point is Reynolds number of the main storage tank and kitchen. And the last point is Darcy friction factor. I will explain the first point, the head loss along design 1 and design 2. The head loss is a measure of the reduction in the total head of the fluid as it moves through a pipeline. Head loss along the pipe along the pipe wall is called friction loss or head loss due to the friction. So for the first design, we calculate, and the amount that we get is 0.1047, and for the design 2 we get 2.576. So as we can see, design 2 is the amount of head loss in design 2 is higher than design 1. So we move on to the second point of the discussion, the total loss coefficient. So after we have been calculate, for the design 1 we got 11.2, and for the design 2 we get 8.7. So design 1 show the highest result compared than design 2. As for the third point for the discussion, the Reynolds number of the main storage tank and kitchen. For both design, we separate them into two parts. The first part is main storage tank and the kitchen. So the main storage tank for the design 1, we got 401, and for the part at the kitchen, we got 368. So from this result, we can see the main storage tank is higher than the kitchen. And we move to the design 2, same part, main storage tank and kitchen, but different result. The main storage tank for design 2, we got 16,098, and for the kitchen we get 14,784. So roughly we choose main storage tank as the highest result compared than the kitchen in design 2. So last but not least, we choose design 2 as the best piping system design for this project. For the conclusion, at the end of this project, we'll be able to calculate the required piping system considering all frictional losses. After that, propose the best piping system design, which is design 2. We choose design 2 because of value of total head loss, total loss coefficient, the value of Reynolds number, and the cost estimated. Last but not least, we were able to finish the project successfully with a great teamwork.